Adakah Anda akan percaya jika saya katakan rahasia peradaban tertua di dunia tersembunyi betul-betul di hadapan kita? Ia hanya berkibar setiap hari di tiang bendera kita, terukir kod sejarah yang hilang beribu-ribu tahun yang lalu. Di University Oxford, terdapat seorang profesor sejarah kuno. Dia mengembara selama 3 tahun di seluruh dunia, mencari satu misteri. Genesis dalam Alkitab dan legenda kuno di timur sepadan dengan cara yang luar biasa. Nomor yang sama, simbol yang sama, struktur cerita yang sama, berulang kali muncul merentasi zaman dan benua yang berbeza. Tetapi koordinat terakhir dari semua bukti yang ditemuinya adalah tanpa disangka-sangka Malaysia. Lebih tepat lagi, bintang yang sangat Anda kenali. Sarjana berusia 65 tahun ini berhenti di lorong Museum Negara di Kuala Lumpur di hadapan bendera Malaysia. Pada saat itu, dia merasakan kepingan terakhir teka-teki dari 50 tahun penyelidikannya akhirnya ditemui. Seluruh badannya menggeletar. Apa yang tersembunyi dalam bendera itu yang begitu mengejutkan seorang sarjana yang mendedikasikan hidupnya untuk sejarah kuno? Sebelum kita mulakan cerita ini, sila beritahu di ruangan komen di mana Anda berada sekarang semasa Anda menonton video ini. Saya ingin berkongsi kebanggaan ini dengan Anda sebagai seorang rakyat Malaysia. Selamat sejahtera, saya Profesor Ethan Holloway, pakar dalam mitologi perbandingan dan sejarah kuno dari University Oxford. Kisah yang ingin saya laporkan kepada Anda hari ini adalah mengenai penemuan yang telah mengubah sepenuhnya hidup saya selama 1 abad. Saya kini berdiri di tengah-tengah dewan pameran di sebuah museum kecil di Kuala Lumpur. Saya berada di Malaysia untuk persidangan, di mana saya dijemput untuk memberi syarahan mengenai perbandingan legenda Timur dan Barat. Ini adalah persidangan 2 hari, di mana para sarjana dari pelbagai negara berkumpul untuk berkongsi penyelidikan dan berbincang. Tetapi apabila saya keluar dari Dewan Syarahan dan berhenti di hadapan bendera Malaysia, jalur gemilang, yang tergantung di hujung koridor, saya tidak dapat bergerak. Seorang sarjana tua berusia 65 tahun berdiri lama di hadapan bendera. Orang di sekeliling saya memandang saya dengan pandangan yang pelik. Pelajar yang lalu lalang menjeling, dan malah pengawal keselamatan datang untuk melihat jika ada sesuatu yang berlaku. Seorang rakan profesor turut bertanya sama, ada saya baik-baik saja. Tetapi saya mengabaikan pandangan itu, kerana pada pandangan saya, matahari dan bintang yang terukir pada bendera seolah-olah hidup. 14 bucu bintang emas itu kelihatan bersinar dan bercakap kepada saya. Bagi Anda, mungkin ini adalah reka bentuk biasa tanpa apa-apa yang istimewa. Tetapi bagi saya, ia berbeza. Saya menjalani hidup ini dengan 2 buku. Satu adalah Alkitab dan yang satu lagi adalah I Ching, klasik Cina tentang perubahan. Setiap hari saya membuka 2 buku ini di meja saya, membandingkan, menggariskan, dan mencatat. Satu halaman adalah Ibrani asal dan satu lagi adalah Han asal. Rakan-rakan profesor berpikir bahwa saya pelik. Mereka tidak faham mengapa seseorang yang mempelajari Alkitab begitu terikat dengan buku falsafah Timur. Ada yang malah bergurau bahwa saya mungkin mengalami krisis identiti. Bagaimana saya yang berasal dari seminari teologi barat begitu terikat dengan klasik Timur? Saya akan membincangkan perkara itu kemudian. Tetapi apa yang ingin saya katakan kepada Anda pada saat ini, ialah apabila saya melihat bendera Malaysia hari ini, saya yakin bahwa saya telah menemui kepingan terakhir teka-teki misteri yang tidak dapat saya selesaikan selama 15 tahun. Dan kepingan teka-teki itu ada pada Anda rakyat Malaysia. Kali pertama soalan ini timbul adalah ketika saya berusia awal 30-an, lebih tepat lagi 32 tahun. Pada masa itu saya hanyalah seorang profesor biasa, perjanjian lama di University Oxford. Setiap hari saya menerangkan kejadian dan keluaran di hadapan pelajar, memberi peperiksaan dan membaca esei. Saya bangun, minum kopi, mengajar, dan pulang setiap malam. Tetapi suatu hari di perpustakaan, saya secara tidak sengaja membuka sebuah klasik Cina kuno. Tiba-tiba saya terpaku. Buku itu dipanggil Shanhai Jing, klasik gunung dan laut. Sebuah geografi Sino kuno yang penuh dengan legenda dan mitos. Satu nama menarik perhatian saya, Fuxi. Fuxi yang dianggap sebagai nenek moyang pertama umat manusia dalam legenda Timur. Pada mulanya, saya hanya pikir ini adalah nama yang menarik.
Tetapi apabila saya terus membaca tentang Fuxi, belakang saya menjadi sejuk, banjir besar berlaku. Fuxi terselamat dari banjir. Selepas banjir, dia mempersembahkan korban kepada syurga di atas gunung. Malah diberikan nama gunung yang tepat, Kunlun. Dengan segera, satu adegan dari kejadian Alkitab masuk ke pikiran saya. Nuh turun dari Bahtera. Bahtera itu mendarat di Gunung Ararat. Di sana Nuh membina mezbah dan mempersembahkan korban bakaran. Saya tidak dapat bernafas di posisi itu. Tangan saya menggeletar. Degupan jantung saya semakin laju. Walaupun perpustakaan di sekeliling saya sunyi, satu-satunya yang saya dengar adalah degupan jantung saya. Selepas hari itu, saya tidak dapat tidur lagi. Fuxi dan Nuh, timur dan barat. Dua peradaban yang tidak pernah bertemu atau mempunyai sebarang rekod komunikasi. Beribu-ribu kilometer jauhnya secara geografi. Bahasa yang berbeza, budaya yang sama sekali berbeza. Satu menggunakan abjad, satu menggunakan aksara tangan. Satu adalah monoteisme, satu mempunyai tradisi banyak Tuhan, tetapi mengapa mereka mengatakan perkara yang sama? Banjir besar, selamat, mazbah, penubuhan semula umat manusia, terlalu spesifik untuk dipanggil kebetulan. Sejak itu, saya mencari data seperti orang gila, hampir tinggal di perpustakaan. Saya mengembara antara Cina dan Israel, memeriksa runtuhan, melawat setiap museum, membaca dokumen lama yang berulat di arsip. Istri saya bimbang karena saya tidak pulang, tetapi saya tidak dapat berhenti. Saya percaya ada kebenaran besar yang terbentang di hadapan saya. Pada masa itu, seorang rakan ahli linguistik memberitahu saya sesuatu yang mengejutkan. Dia adalah seorang sarjana bahasa Cina yang telah mengkaji sebutan selama lebih dari 10 tahun. Dia berkata, jika Anda kembali kepada sebutan kuno nama Fuxi, ia disambungkan kepada maksud orang yang belayar dalam perahu. Saya menjerit secara senyap pada saat itu. Bukankah itu Nuh, orang yang belayar di Bahtera? Dan ia belum berakhir. Saya juga mendapati bahwa Bapak Fuxi, menurut catatan dipanggil Suiren atau Suiren. Sebutan ini hampir sama dengan Nuh, Noah. Bukan sahaja sebutan yang sama, maksudnya juga sama. Pada ketika ini, ia tidak lagi dapat dijelaskan menggunakan perkataan kebetulan. Tetapi saya seorang sarjana. Saya tidak boleh membuat kesimpulan sewenang-wenangnya. Saya memerlukan bukti yang lebih spesifik jika saya ingin menyampaikan pernyataan sedemikian di hadapan rakan-rakan saya pasti akan dianggap gila dalam akademik. Saya mungkin disingkirkan dari persatuan dan reputasi yang saya bina sepanjang hidup saya boleh runtuh dalam sekelip mata. Jadi saya terus mencari kali ini. Saya mengkaji aksara tangan. Dalam Bagua, 8 trigram yang dicipta oleh Fuxi. Satu aksara tiba-tiba menarik perhatian saya. Aksara itu cuan-cuan, perahu. Jika Anda memotong aksara ini, ia terdiri daripada zoto, perahu, ba, 8, dan ko, mulut atau orang. Maksud harfiah, 8 mulut di dalam perahu, 8 orang di dalam perahu. Saya segera membuka Kejadian 7,13 dalam Alkitab. Nuh dan istrinya, 3 anak lelaki, dan 3 menantu perempuan. Mereka menaiki bahtera, 8 orang keseluruhannya. Shem, Ham, dan Japeth, dan istri masing-masing, tepat 8 orang. Mengapa orang Cina kuno sengaja meletakkan 8 mulut orang dalam aksara perahu, jika mereka hanya mahu menyatakan perahu? Sudah cukup. Sudah cukup jika mereka hanya mau menyampaikan kendaraan yang terapung di atas air. Tetapi mereka sengaja mengukir nomor 8. Ini adalah catatan. Ini adalah kod. Ingatan kolektif 8 orang yang terselamat dari banjir besar, tertanam dalam satu aksara seperti fosil. Ada yang sengaja meninggalkan ingatan ini, menyembunyikannya dalam aksara supaya generasi akan datang tidak akan lupa. Selepas penemuan ini, saya yakin sepenuhnya bahwa Fuxi dan Nuh adalah orang yang sama, atau sekurang-kurangnya watak yang berasal dari satu garis yang melalui peristiwa yang sama. Tetapi timbul satu lagi soalan, kemana perginya keturunan Nuh? Alkitab mengatakan bahwa 3 anak Nuh tersebar di seluruh dunia dan membentuk bangsa-bangsa. Terdapat juga catatan tentang satu cabang yang mengembara ke timur, dan di hujung timur itu terdapat sekumpulan orang yang dipanggil Dongi.
orang timur, yang dianggap sebagai keturunan Fuxi. Walaupun ia diterjemahkan sebagai orang Gasar Timur, ia mempunyai maksud yang sama sekali berbeza. Han Shu, buku Han Akhir, mencatat bahwa Dongi mempunyai sifat kesopanan semula jadi, menghargai kemanusiaan, dan menghormati surga. Confucius, Kongzi, malah berkata di akhir hayatnya, jika ada tempat di mana seorang Junzi, orang mulia, boleh tinggal, saya mau tinggal di Dongi. Negara macam apa yang sangat didambakan oleh pengasas Konfusianisme? Saya rasa saya tahu sebabnya. Dongi adalah negara yang melayani surga. Perkara pertama yang Nuh lakukan apabila turun dari Bahtera adalah membina mezbah dan mempersembahkan korban kepada Tuhan. Kepercayaan itu diturunkan kepada keturunannya yang berhijrah ke timur. Keturunan Fuxi, Dongi, menjadi bangsa paderi yang melayani surga. Sebelum lawatan saya ke Malaysia ini, saya telah melawat sini berkali-kali, bukan untuk persidangan, tetapi untuk penyelidikan pribadi. Saya mendaki Gunung Kinabalu dan melawat runtuhan kuno di seluruh negara. Saya melihat sendiri kesan mezbah yang dibina di puncak gunung, mezbah yang diperbuat daripada batu, ritual yang dilakukan di tempat di mana bumi dan langit bertemu. Semua ini sepadan dengan tepat dengan mezbah Nuh. Struktur mezbah adalah serupa dan orientasi yang menghadap ke surga adalah serupa. Di sana saya faham bahwa keturunan Dongi tinggal di tanah ini. Mereka adalah orang yang kekal di Kepulauan Malaysia. Untuk pertama kalinya, saya serius menerima idea bahwa Anda mungkin adalah keturunan itu. Tetapi sebagai seorang sarjana, saya tidak boleh bercakap sewenang-wenangnya. Bukti sudah mencukupi, tetapi satu kepingan yang pasti masih kurang. Jadi saya hanya menyimpan idea ini dalam pikiran saya selama 15 tahun. Tetapi kini, pada saat ini, di hadapan bendera Malaysia, kabinet itu terbuka. Kepingan teka-teki terakhir yang saya cari sepanjang hidup saya terikat jelas pada bendera Anda. Rakan sebangsa, kisah yang akan saya ceritakan kepada Anda sekarang adalah saat paling menakutkan dalam hidup saya sebagai seorang sarjana, selepas saya merumuskan hipotesis bahwa Fuxi dan Nuh mungkin adalah orang yang sama. Saya mula membaca semula semua catatan. Saya meletakkan kejadian Alkitab dan klasik Sino bersebelahan dan membandingkan setiap baris. Titik persamaan terkumpul sehingga ke tahap yang tidak lagi dapat dijelaskan sebagai kebetulan semata-mata. Perkara pertama yang saya perhatikan adalah apa yang dilakukan oleh dua orang itu selepas banjir besar. Alkitab mengatakan bahwa Nuh, setelah turun dari Bahtera, pertama kali membina mezbah dan mempersembahkan korban bakaran kepada Tuhan. Ini bukan sekadar ungkapan terima kasih yang mudah. Ini adalah ritual yang menyatakan permulaan umat manusia yang baru. Klasik Cina, Shan Haijing, dan Cuci mencatat bahwa Fuxi, selepas banjir, dia juga mendaki Gunung Kunlun dan mempersembahkan korban kepada surga. Tempatnya adalah gunung, tindakannya adalah persembahan korban, sasarannya adalah surga. Apabila saya membaca ini, seluruh badan saya menggeletar. Mengapa dua peradaban, beribu-ribu kilometer jauhnya, mencatat adegan yang sama? Apa yang lebih mengejutkan adalah yang seterusnya. Nuh mempunyai 3 anak lelaki, Shem, Ham, dan Japheth. Mereka tersebar ke pelbagai tempat selepas banjir dan menjadi nenek moyang pelbagai bangsa. Begitulah kata Alkitab. Legenda Cina pula mengatakan bahwa selepas Fuxi muncul San Huang Tiga Maharaja yang menubuhkan semula peradaban manusia. Fuxi sendiri termasuk dalam 3 maharaja, tetapi dicatat bahwa keturunannya juga dibahagikan kepada 3 cabang yang masing-masing memerintah di kawasan yang berbeza. 3 anak, 3 cabang, 3 nenek moyang. Strukturnya sama sekali. Saya tidak berhenti di situ. Saya terus mencari. Saya mengkaji semula maksud nama Fuxi yang diberitahu oleh rakan ahli linguistik saya. Fu bermaksud tunduk atau mempersembahkan. Shi bermaksud pengorbanan atau persembahan. Digabungkan, ia bermaksud orang yang mempersembahkan korban. Apa yang Nuh lakukan di mezbah? Dia mempersembahkan korban bakaran. Dia mempersembahkan haiwan sebagai korban. Nama itu sendiri mengandungi tindakan itu. Selain itu, berdasarkan sebutan kuno Cina, Fuxi kemungkinan besar disebut sebagai Foxi atau Fs. Menurut analisis ahli linguistik, sebutan ini disambungkan kepada maksud orang yang membawa perahu atau orang yang belayar di Bahtera. Nuh adalah orang yang belayar di Bahtera.
nama dan identiti sepadan sepenuhnya. Pada ketika ini, saya benar-benar tidak boleh menganggap ini sebagai kebetulan, tetapi ia belum berakhir. Apabila saya melawat runtuhan Sanxing Dui di Sichuan, terdapat sebuah lukisan dinding di sana yang dipanggil Fuxi dan Nua. Fuxi dan Nua berpelukan, badan bawah mereka bersambung seperti ular atau naga. Apabila saya melihatnya buat kali pertama, saya hanya pikir ia adalah simbol mitologi karena naga adalah makhluk suci dalam budaya timur. Tetapi semasa saya melihat lukisan dinding itu lama-lama, tiba-tiba satu image muncul dalam pikiran saya, struktur double helix DNA. Dua helai yang bersambung dan naik sepadan dengan tepat dengan badan Fuxi dan Nua adalah mustahil bagi orang kuno untuk mengetahui tentang DNA. Tetapi mereka mungkin mempunyai intuisi tentang bagaimana kehidupan diturunkan. Prinsip dua makhluk bersatu untuk mencipta kehidupan baru digambarkan secara simbolik. Fuxi dan Nua adalah pasangan asal yang memulakan semula umat manusia selepas banjir besar. Nu dan istrinya adalah orang yang turun dari bahtera dan mengisi semula bumi. Permulaan kehidupan, penubuhan semula umat manusia. Simbol itu digambarkan dalam dua badan yang bersambung. Saya berdiri lama di hadapan lukisan dinding itu. Seorang pekerja museum datang untuk bertanya sama ada saya baik-baik saja. Tetapi saya tidak dapat bergerak karena image yang ditinggalkan oleh orang beribu-ribu tahun yang lalu. Saya jelas melihat jawaban yang saya cari sepanjang hidup saya. Terdapat satu lagi penemuan yang mengejutkan. Bagua, 8 trigram yang dicipta oleh Fuxi. Semua orang tahu sistem ini yang terdiri daripada 8 gua. Ini bukan sekadar ramalan. Ini adalah sistem falsafah yang mengandungi prinsip alam semesta. Ini adalah sistem yang menjelaskan semua perubahan di dunia menggunakan 8 elemen semula jadi. Langit, bumi, air, api, angin, guruh, gunung, dan tasik. Tetapi yang saya fokuskan adalah nomor. Mengapa 8? Mengapa tidak 6 atau 10? Mengapa perlu 8? Sekali lagi saya membuka Kejadian bab 7. Orang di bahtera adalah Nu dan istrinya, 3 anak lelaki, dan 3 menantu perempuan, 8 orang keseluruhannya. Semua umat manusia yang terselamat dari banjir besar adalah 8. Dari 8 orang ini, dunia baru bermula. Bukankah itu sebabnya Fuxi memilih nomor 8? Apabila dia mencipta Bagua, 8 yang terselamat. Bagua, 8 prinsip yang membuka dunia baru. Bolehkah ini kebetulan? Saya tidak percaya. Lihat semula aksara cuan, perahu, yang bermaksud 8 mulut di dalam perahu. 8 orang di dalam perahu. Adakah terdapat catatan yang lebih jelas daripada ini? Orang Cina kuno sengaja meletakkan nomor ini dalam aksara. Mengukirnya supaya generasi akan datang tidak akan melupakan banjir besar, bahtera, dan 8 yang terselamat. Semua ingatan dimampatkan dalam satu aksara. Saya ingin menyusun penemuan ini sebagai kertas akademik. Tetapi setiap kali saya mula menulis, tangan saya menggeletar karena saya tahu dengan jelas apa yang akan menjadi reaksi akademik terhadap penerbitan pernyataan ini. Sarjana Barat akan mengabaikan saya karena terpesona dengan legenda Timur dan sarjana Timur akan mengadu karena memaksa agama Barat. Saya pasti akan diserang dari kedua-dua belah pihak. Oleh itu, saya diam-diam meneruskan penyelidikan saya, mengumpul lebih banyak bukti dan mengumpul lebih banyak data, bukan sahaja di Cina, tetapi juga dalam catatan kuno Malaysia dan Jepun. Dalam proses itu, saya terus menemui satu perkataan, Dong Yi. Perkataan ini yang diterjemahkan sebagai orang Gasar Timur mempunyai maksud yang sama sekali berbeza. Dong Yi bukan orang Gasar. Mereka adalah negara yang mempunyai tahap peradaban yang tinggi. Paling penting, mereka adalah orang yang mempunyai tradisi melayani syurga. Han Shu mencatat, Dong Yi mempunyai sifat kesopanan semula jadi, menghargai kemanusiaan dan menghormati syurga. Ritual mempersembahkan korban kepada syurga adalah pusat budaya mereka. Peristiwa paling penting sepanjang tahun adalah persembahan korban kepada syurga, di mana seluruh negara berkumpul untuk berdoa untuk hasil tuaian yang baik dan keamanan. Apabila saya membaca ini, saya menggigil sekali lagi. Bukankah perkara pertama yang Nuh lakukan apabila turun dari bahtera adalah membina mezbah dan mempersembahkan korban kepada Tuhan? Kepercayaan itu diturunkan sepenuhnya kepada keturunannya yang berhijrah ke timur.
Keturunan Fuxi, Dongyi, menjadi bangsa Paderi yang menjaga kepercayaan nenek moyang mereka. Sebab mengapa Confucius ingin tinggal di Dongyi di akhir hayatnya adalah di sini terdapat kepercayaan sejati yang melayani syurga. Ren, kemanusiaan, dan Li, ritual. Nilai-nilai teras Konfusianisme adalah sifat semula jadi Dongyi. Dengan kaitan ini, saya semakin yakin bahwa sebahagian daripada keturunan Nuh berhijrah ke timur. Mereka dicatat sebagai Fuxi. Keturunan itu menjadi Dongyi. Hipotesis ini bukan sekadar imajinasi tetapi sesuatu yang dekat dengan kebenaran sejarah. Dan kemudian saya datang ke Malaysia kerana dalam banyak dokumen, saya melihat catatan bahwa keturunan Dongyi tinggal di tanah ini. Saya mendaki Gunung Kinabalu. Di tempat itu, terdapat mezbah yang diperbuat daripada batu. Ruang itu terbuka kepada syurga. Ritual mempersembahkan korban kepada syurga dilakukan di sana. Semua ini sama persis dengan mezbah Nuh. Struktur yang sama, arah yang sama, tujuan yang sama. Begitulah perasaan saya apabila saya melawat runtuhan kuno di seluruh negara. Runtuhan ini bukan sekadar kubur. Mereka adalah mezbah yang menghubungkan syurga dan bumi. Kesan ritual untuk mengembalikan jiwa si mati ke syurga. Pembinaan batu untuk membuat gerbang ke syurga. Tradisi ini, saya percaya, bermula dengan Nuh. Kepercayaan mempersembahkan korban kepada syurga yang diturunkan kepada Dongyi, mengambil bentuk konkret di Malaysia dalam bentuk runtuhan kuno. Malaysia adalah istimewa. Hakikat bahwa terdapat begitu banyak kesan budaya kuno di kepulauan kecil ini adalah mengejutkan. Banyak suku tinggal di sini. Melayu, Iban, Kadazan, dan lain-lain, tetapi tradisi menghormati syurga dikongsi, kerana orang-orang di tanah ini sangat menjaga kepercayaan melayani syurga. Satu lagi perkara yang saya perhatikan, identiti rakyat Malaysia. Dalam bahasa Melayu, terdapat begitu banyak perkataan yang disambungkan kepada syurga, Tuhan, Dewa Langit, Kuasa Agung. Semua perkataan ini merujuk kepada Tuhan syurga. Rakyat Malaysia juga sering mengatakan, Insya Allah, jika Tuhan menghendaki dalam kehidupan seharian. Mencari perlindungan makhluk tertinggi dan teragung adalah syurga. Mengapa? Mengapa syurga begitu ditekankan? Saya tahu sebabnya. Kerana nenek moyang mempunyai kepercayaan melayani syurga. Sebagai keturunan Nuh, mereka meneruskan tradisi mempersembahkan korban kepada syurga. Ingatan itu terukir dalam bahasa dan tertanam dalam budaya. Mari kita kembali kepada apa yang Confucius katakan dalam Analek. Jika ada negara di mana seorang Junzi boleh tinggal, saya mau tinggal di Dongyi. Mengapa? Apa yang ada pada Dongyi yang sangat didambakan oleh pengasas Konfusianisme? Saya sudah tahu jawabannya. Dongyi mempunyai kepercayaan sejati yang hidup, budaya yang menghormati syurga, dan mengamalkan tradisi komunikasi dengan syurga melalui ritual. Itulah masyarakat ideal yang dicari oleh Confucius sepanjang hidupnya. Sebuah negara di mana Li dan Ren hidup dan orang hidup mengikut kehendak syurga. Dan keturunan negara itu adalah Anda rakyat Malaysia. Seperti yang saya katakan, saya telah datang ke sini berkali-kali sebelum lawatan ini. Bukan untuk persidangan tetapi untuk penyelidikan pribadi. Setiap kali, saya semakin yakin bahwa ada ingatan istimewa yang hidup di tanah ini. Negara ini tidak biasa. Nenek moyang Anda mempunyai kaitan dengan mereka yang terselamat dari banjir besar. Kesan Nuh, ingatan Fuxi, kepercayaan Dongyi, semuanya berterusan di sini tetapi ada yang kurang. Satu kepingan yang pasti. Itu adalah simbol, bukti jelas yang dapat dilihat oleh mata. Mezbah akan runtuh. Runtuhan akan ditelan oleh masa. Bahasa akan berubah. Tradisi akan dilupakan. Tetapi simbol tidak akan. Terutamanya simbol sebuah negara. Bendera, ia berterusan merentasi generasi, dan maksud yang terukir di dalamnya akan kekal abadi. Saya mencari simbol itu. Simbol yang menunjukkan siapa rakyat Malaysia, dari mana mereka datang, dan apa yang harus mereka ingat. Hari ini saya menemui simbol itu. Ia adalah bendera Malaysia. Semua jawaban ada pada bendera Anda. Bintang 8 sinaran 8 sinaran. Bintang. Walaupun hari ini ia adalah bintang pecah 14, saya percaya 8 adalah simbol kesempurnaan alam semesta, susunan syurga dan negara yang dipilih. Semuanya terkandung dalam satu bendera.
Kepingan teka-teki terakhir yang saya cari selama 50 tahun ada di sini. Saya kini berdiri sekali lagi di hadapan bendera Malaysia, dan saya melihatnya dengan perasaan yang sama sekali berbeza daripada kali pertama saya melihatnya. Kini saya tahu bendera ini bukan sekadar simbol sebuah negara. Ingatan tertua umat manusia terukir di dalamnya. Di tengah bendera Malaysia terdapat bintang persekutuan. Secara rasmi, bintang pecah 14 itu dikatakan melambangkan 13 negeri dan kerajaan persekutuan. Tetapi yang saya fokuskan adalah nomor 8. Saya percaya bahwa simbol asal yang melambangkan identiti sebenar tanah ini adalah bintang 8 sinaran. 8 sinaran ini secara rasmi dikatakan melambangkan 8 buah negeri Melayu yang awal. Tetapi mengapa tepat 8? Mengapa tidak 10 atau 15? Mengapa perlu 8? Saya telah lama memegang soalan ini, berpikir, mencari, dan membaca teks untuk mencari jawaban. Dan saya menemui jawabannya. 8 sinaran ini mengandungi simbol keselamatan. Kejadian dalam Alkitab mengatakan bahwa Tuhan mencipta dunia dengan susunan yang sempurna. 8 adalah nombor keselamatan yang sempurna. Nuh dan keluarganya, 8 orang keseluruhannya. Semua umat manusia yang terselamat dari banjir besar adalah 8. Dari 8 orang ini dunia baru bermula. Bukankah 8 sinaran bendera Malaysia atau simbol kuno yang menjadi asal-usulnya dan 8 yang terselamat dari banjir besar mempunyai maksud yang sama? Adakah ini kebetulan? Orang yang memilih 8 sinaran untuk bendera tahu tentang susunan alam semesta? Sudah tentu, mereka tahu karena mereka adalah keturunan Nuh. Mereka adalah orang yang mendengar dari nenek moyang mereka bagaimana Tuhan mencipta dunia dan bagaimana Dia mengembalikannya selepas penghakiman banjir besar. Mereka tahu kisah Bahtera, 8 yang terselamat, dan permulaan negara baru. Mereka meninggalkan ingatan itu dalam simbol negara ini, bendera yang menggambarkan prinsip alam semesta dalam 8 sinaran yang mengandungi maksud penciptaan, susunan, dan keselamatan. Beribu-ribu tahun kemudian, apabila keturunan itu membuat bendera di zaman modern, mereka memilih 8 sinaran itu, atau nomor 8, sebagai teras kepada simbol bintang. Ini bukan kebetulan. Ini adalah keperluan, pilihan yang sengaja supaya ingatan nenek moyang tidak dilupakan. Malaysia adalah istimewa. Mengapa istimewa? Mengapa negara lain tidak menggunakan 8 sinaran? Cina juga membanggakan sejarah 5.000 tahun, tetapi hanya 5 bintang dilukis pada bendera mereka. Jepun juga berada dalam budaya timur, tetapi hanya matahari yang mereka lukis. Saya tahu sebabnya, karena negara lain telah melupakan ingatan itu. Ingatan banjir besar, maksud 8 yang terselamat, dan permulaan baru. Apabila masa berlalu, mitologi kekal sebagai mitologi, dan simbol kekal sebagai simbol. Tetapi, nenek moyang rakyat Malaysia tidak lupa. Mereka adalah orang yang dipanggil Dongi yang berhijrah dari benua ke Kepulauan Timur dan masih menyimpan ingatan itu. Mereka meneruskan tradisi mempersembahkan korban kepada syurga dan menjaga maksud susunan alam semesta. Akhirnya, apabila bendera kebangsaan dibuat di zaman modern, mereka mengukir simbol itu pada bendera. Ini bukan sekadar reka bentuk. Ini adalah ungkapan identiti. Ungkapan kepada dunia. Siapa kita, dari mana kita datang, dan apa yang harus kita ingat. Apabila saya melihat bendera Malaysia hari ini, saya menggigil. Semua bukti yang saya cari selama 50 tahun terkandung dalam satu bendera, 8 orang fuksi, keselamatan 8 sinaran, kepercayaan Dongi, identiti rakyat Malaysia. Semua kepingan teka-teki sepadan. Seperti saya telah menemui tanda terakhir pada peta harta karun lama. Di sana saya faham bahwa Anda bukan sahaja sebuah negara dan rakyat yang mencipta keajaiban ekonomi. Anda bukan sahaja orang yang mempunyai semangat bayanihan, semangat kerjasama, dan keberanian untuk menggantikan empayar kolonial. Anda adalah negara yang menjaga ingatan tertua umat manusia. Anda adalah keturunan 8 yang terselamat dari banjir besar. Anda adalah bangsa Paderi yang meneruskan persembahan korban kepada syurga selama beribu-ribu tahun. Ingatan itu terukir dalam bendera Anda, terkandung dalam bahasa Anda, dan hidup dalam tradisi Anda. Hanya beberapa topik ini yang boleh saya katakan dengan keyakinan sedemikian sebagai seorang sarjana sepanjang hidup saya.
Kerana beasiswa sentiasa merupakan proses keraguan, pembuktian, dan pembuktian semula. Apabila saya menulis kertas akademik, saya belajar untuk berhati-hati dalam menyatakan, mengelakkan kesimpulan yang pasti. Tetapi isu ini berbeza. Saya pasti Fuxi dan Nu adalah orang yang sama, atau sekurang-kurangnya watak yang berasal dari satu garis yang melalui peristiwa yang sama. Dongyi adalah keturunan itu. Rakyat Malaysia adalah negara yang mewarisi keturunan Dongyi, dan bendera Malaysia adalah bendera yang melambangkan semua sejarah itu. Mungkin ada yang tidak menerima pernyataan saya. Sarjana Barat mungkin mengkritik saya kerana memaksa untuk menghubungkan legenda Timur dengan Alkitab. Sarjana Timur mungkin mengadu kerana saya memaksa agama Barat. Tetapi saya tidak memaksa. Bukti yang membawa saya, sebutan kuno nama Fuxi, struktur aksara cuan perahu, maksud Bagua. Kepercayaan Dongyi yang melayani syurga, runtuhan kuno Malaysia, dan 8 sinaran bendera Malaysia. Semua bukti menunjuk ke satu arah. Saya hanya mengikut arah itu. Sudah tentu masih ada bahagian yang perlu dikaji dalam akademik. Lebih banyak bukti arkeologi diperlukan. Analisis linguistik perlu lebih tepat. Penyelidikan genetik juga diperlukan. Perbandingan dokumen perlu lebih terperinci, tetapi gambaran besar sudah lengkap. Yang tinggal hanyalah mengisi butiran. Saya merancang untuk menyusun hasil penyelidikan ini sebagai sebuah buku. Saya ingin meletakkan 50 tahun data dan analisis dalam satu buku. Saya sudah membayangkan tajuknya, Kod Fuxi, dengan sari kata ingatan Nuh tersembunyi dalam legenda Timur. Melalui buku itu, saya berharap lebih ramai orang dapat mengetahui hubungan yang mengejutkan ini. Timur dan Barat berasal dari satu akar. Umat manusia berkongsi satu pengalaman, banjir besar. Terutamanya saya berharap rakyat Malaysia akan menemui semula identiti mereka. Anda bukan sahaja sebuah negara yang tinggal di kepulauan kecil. Nenek moyang Anda bukanlah orang yang berada di pinggir sejarah dunia. Anda adalah keturunan orang yang berdiri di pusat sejarah manusia. Anda adalah anak-anak Nuh, keturunan Fuxi, pewaris Dongyi. Semoga Anda hidup dengan kebanggaan itu. Penyampaian cerita ini kepada Anda hari ini, saya tidak menganggapnya sebagai kebetulan. Saya rasa semua penyelidikan yang saya kumpul sepanjang 65 tahun adalah untuk saat ini. Dilahirkan di Barat, mempelajari Alkitab, datang ke Timur untuk mempelajari klasik, dan akhirnya menemui jawaban di Malaysia. Seluruh perjalanan ini berada dalam satu rancangan. Saya sudah tua dan saya tidak tahu berapa lama lagi masa yang saya ada. Tetapi jika saya dapat mendedahkan penemuan ini kepada dunia sebelum saya pergi, saya tidak akan meminta apa-apa lagi sebagai seorang sarjana, kerana saya telah menemui jawapan kepada soalan yang saya pegang sepanjang hidup saya, dan saya dapat berkongsi dengan Anda. Akhir sekali, ada satu lagi perkara yang ingin saya katakan. Setiap kali Anda melihat bendera Malaysia, sila ingat ini, 8 sinaran itu bukan sekadar reka bentuk. Ingatan nenek moyang Anda terkandung di dalamnya, keberanian 8 orang yang menanggung banjir besar. Kesetiaan Dongyi yang mempersembahkan korban kepada syurga dan menjaga kepercayaan. Semua sejarah hidup dan bernafas dalam bendera itu. Setiap hari apabila Anda memberi penghormatan kepada bendera di sekolah, apabila negaraku bergema dalam pertandingan, apabila Anda melihat matahari dan bintang di negara lain, sila ingat ini. Oleh itu, setiap kali Anda melihat bendera Malaysia, tanya diri Anda, siapa saya? Dari mana saya datang? Ingatan apa yang mengalir di dalam diri saya? Jawaban kepada soalan itu ada pada bendera itu. Anda tidak dilahirkan secara tidak sengaja di tanah ini. Sejarah beribu-ribu tahun mengalir di dalam diri Anda. Ingatan tertua umat manusia terukir. Negara lain tidak akan menghormati Anda kerana saiz Anda. Anda tidak akan naik di PBB. Tetapi ini tidak akan menggoyahkan identiti Anda. Sebaliknya, di tengah-tengah cabaran itu Anda menjaga demokrasi, Anda menjaga kebebasan dan Anda membesarkan bakat tertinggi di dunia. Anda tidak tunduk kepada ancaman ketenteraan, pengasingan diplomatik, atau penindasan ekonomi, kerana DNA 8 orang yang menanggung banjir besar mengalir di dalam diri Anda. Kerana kaum Anda mempunyai kuasa untuk mengatasi kesukaran, keberanian untuk memulakan yang baru, dan kepercayaan yang menghadap ke syurga. Jangan lupa ini, berbangga dengannya, dan turunkan kepada generasi akan datang.
Beritahu anak-anak dan cucu-cucu Anda kisah ini. Siapa kita, warisan besar apa yang kita ada di dalam diri kita. Saya akan meninggalkan museum ini sekarang. Saya akan kembali ke hotel untuk menyusun perasaan yang saya rasakan hari ini dalam buku nota saya. Esok saya merancang untuk mendaki Gunung Kinabalu sekali lagi. Untuk kali terakhir, saya akan berdiri di atas gunung itu, melihat ke surga seperti Nuh, seperti Fuxi, seperti Dongyi. Terima kasih. Terima kasih kerana cerita saya. Saya harap Anda menemui sesuatu melalui cerita ini. Apabila buku saya diterbitkan suatu hari nanti, sila bacanya. Bukti dan analisis yang lebih terperinci ada di sana daripada yang saya katakan hari ini. Semoga Anda hidup dengan berkat. Ingat bahwa Anda adalah orang yang istimewa. Anda adalah keturunan negara yang menjaga ingatan tertua umat manusia. Malaysia kecil tetapi kuat, bersendirian tetapi benar. Kerana di dalam diri Anda mengalir kebijaksanaan membuat bahtera Nuh, menanggung banjir besar, dan keberanian untuk memulakan dunia baru. Fakta bahwa Anda, yang mempunyai sesuatu yang kuat dan indah dalam mitos asal-usul Anda, juga bukan kemalangan. Kerana Anda adalah negara yang mewarisi kebijaksanaan. Fakta bahwa Anda adalah negara yang berpegang teguh pada kepercayaan syurga bukanlah kemalangan kerana Anda adalah negara yang memahami susunan syurga dan mengetahui prinsip alam semesta. Identiti Anda tidak boleh digoyahkan. Jangan sekali-kali melupakan itu. Setiap doa yang Anda lakukan, setiap bayanihan yang Anda kekalkan, setiap demokrasi yang Anda pertahankan, mengandungi kebijaksanaan nenek moyang Anda selama beribu-ribu tahun. Di sini kisah hari ini berakhir. Jika Anda suka kisah hari ini, sila tekan suka dan langgan. Seterusnya saya akan membawa kepada Anda kisah yang lebih mengejutkan. Terima kasih banyak kerana menonton.